Guys, sebelum kita mulai, Mimin ada pantun nih. Buka puasa pakai kurma, kurma dimakan tanpa tersisa. 17 Agustus Indonesia merdeka, pada saat itu tepat di bulan puasa. Jalan-jalan ke Surabaya, jangan lupa memakai sepatu. Kami orang Sumatera Utara siap menjaga NKRI tetap bersatu. Cie, guys, ternyata banyak netizen Malaysia yang buta sejarah kemerdekaan mereka sendiri ya. Bahkan mereka ikut campur masalah kemerdekaan Indonesia, padahal mereka nggak tahu gimana cerita sebenarnya. Tapi sok-sokan, dalam kurung dalam bahasa kami di Medan nih ya guys, sok-sokan menyinyir kemerdekaan Indonesia. Mereka itu kebanyakan lebih percaya sejarah yang ditulis oleh British daripada mendengarkan profesor-profesor yang membongkar fakta sejarah mereka. Mau tahu? Nih kita lihat videonya. TikToker negara tetangga kena tampol sama beberapa profesor yang ini guys. What? What is that? Can you explain? Hai, mungkin ada yang tak tahu kenapa segelintir orang Indonesia suka panggil Malaysia ni negara giveaway. Malaysia diberi hadiah oleh Inggris, merdeka. Kita sambut 31 Ogos ni, merdeka ke kebangsaan? 57 itu sebenarnya separuh saja. Dia bukan komplit. British masa beri kemerdekaan, ini British beri ya kemerdekaan tahun 57. Kerana British fikir kalau kita terus kekal sebagai penjajah di sini, kita tak untung. Mentadbir tanah Melayu ini kos dia tinggi. Jadi kita beri mereka merdeka dari segi pentadbiran, ekonomi terus kita kuasai, kita jangan beri. Maka tahun 57 itu diberi merdeka, sambut merdeka, ekonomi British, syarikat British, bank British, pelabuhan British, ladang British, British tak beri. Ketenteraan, keselamatan British kawal semua. Bila sebenarnya kita betul-betul dapat merdeka, perfect, 100%, tahun 1980-an, kalau ada pernah baca down rate yang dilakukan oleh Tun Mahathir Mohamad. Dia inilah yang rampas harta-harta yang wujud di tanah Melayu ini yang dipegang oleh British, syarikat-syarikat British dia rampas. Dia milik negara kan, dan dia laksanakan dasar pandang ke timur. Kerana apa? Bergaduh dengan British. Kerana apa yang British miliki di sini, hak kita, zaman Tun Mahathir ini dia rampas balik. Itulah kemerdekaan yang sebenarnya tahun 80-an. Pada 17 Ogos 1945, Soekarno dah umumkan kemerdekaan Indonesia daripada Belanda tau. Tapi Belanda tak setuju. Belanda kata benda tu tak valid. Jadi, selepas pengumuman tu dibuat, Belanda hantar 120,000 orang tentera untuk serang Indonesia. Walaupun selepas Soekarno umumkan kemerdekaan Indonesia. Jadi perang revolusi tu berlanjutan sampailah 27 Disember 1949. Waktu tu barulah Belanda akui kemerdekaan Indonesia. Kenapa dipilih tanggal 17 Agustus? Karena tanggal 17 Agustus 1945 tepat pada hari Jumat, bertepatan dengan bulan suci Ramadan. Induk dari segala bulan Ramadan. Induk dari segala hari Jumat. Bertepatan hari Jumat Sayyidul Ayyam dengan Sayyidul Suhur bulan Ramadan 17 Agustus 1945. Yang mengerek bendera sedang puasa, yang menyanyikan Indonesia Raya sedang puasa. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Apa maknanya? Ulama yang memfatwakan jihad fisabilillah. Berteriak para ulama, Allahu Akbar. Akhirnya Belanda lari pontang-panting pulang ke Amsterdam. Tinggal terong Belanda. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Itu makanya Pancasila kita, sila yang pertama adalah Allah, ketuhanan yang Maha Esa. Di mana itu diambil? Qul huwallahu ahad, esa, tunggal, tidak berbilang. Jadi kalau ada orang yang tidak bertuhan, dia tidak layak untuk tinggal di negara kesatuan Republik Indonesia. Kenapa? Karena kita bukan berdasarkan komunis, kita bukan berdasarkan ateis, tapi negara kita adalah negara berketuhanan, ketuhanan yang Maha Esa.
Ingat baik-baik, negara yang tidak mau mengakui kemerdekaan Indonesia, sebutkan nama negaranya. Israel belum ada, Besti. Mereka baru datang ke Palestina tahun 1946. Kita merdeka tahun. Negara yang tidak mau mengakui kemerdekaan kita, Amerika. Negara pertama yang mengakui kemerdekaan kita, presidennya kawan dekat Presiden Soekarno, namanya Gamal Abdel Nasir. Mesir, negara pertama yang mengakui kemerdekaan kita. Mufti pertama, ulama pertama yang mengeluarkan fatwa mengakui kemerdekaan kita, Mufti Al-Husaini, adalah Mufti Palestina. Apapun agamamu, wahai saudaraku bangsa Indonesia, kita berhutang budi kepada Palestina. Bagaimana Indonesia membalas itu? Menteri Luar Negeri di depan sidang PBB dengan bangga mengatakan apa yang dilakukan Israel adalah perbuatan terkutuk, dikutuk oleh Tuhan dan tidak layak dilakukan. Kenapa? Karena Indonesia negara merdeka, menjunjung tinggi kemerdekaan. Penjajahan di atas dunia mesti dihapuskan karena tidak sesuai dan free. Yang bisa jawab, yang tak bisa gerak-gerakkan aja mulut. Berbeza dengan tanah Melayu yang dijajah oleh British, kita orang tanah Melayu tidak mengangkat senapang, namun kita mengangkat pena dan juga petahnya kata-kata kita. Macam semua tahu, tanah Melayu dapat kemerdekaan melalui diplomasi dengan British lah. Jadi disebabkan perbezaan cara untuk mendapat kemerdekaan tu, segelintir orang Indonesia pun panggil kita negara giveaway. Sebab bagi mereka, negara kita giveaway. Sebab kita minta, dapat. Kenapa masa kita merdeka tahun 1957, kemerdekaan kita capai adalah tahun 1980. 57 itu kita tak dapat apa pun. Syarikat British, ekonomi British, bank British, kapal pelabuhan British, lombok tanah, semua milik British. Kita merdeka tahun 57 hanya kerana British tak mahu tanggung lagi pentadbiran yang merugikan. Itu masuk merdeka 57. Dan saya ingat Datuk Wan itu betul. Mengatakan kita tak merdeka, merdeka 57 ini adalah merdeka acuan British. Tapi sejarah kita berhenti sampai 57. Siapa yang memerdekakan tanah Melayu tahun 1980? Yang merampas syarikat-syarikat British yang kaya ni siapa? Tun Mahathir Mohamad. Dia yang melancarkan tindakan rampas Sime Darby, memilik negara kan, dia kemudian memperkenalkan dasar pandang ke timur. Kerana bergaduh dengan British pada masa itu. Masa itulah kita merdeka yang sebenarnya. Ekonomi kita dapat balik oleh pemerintah kita. Tahun 57 merdeka dalam kertas, atas kertas. Apa yang diberi oleh British? British tak mau, ambil lah. Beri je. Apa dia? Kos pentadbiran. Sebuah negara yang ekonomi yang dikawal oleh penjajah. Sampai tahun 80-an. Sejarah kita tak cerita benda macam saya kadang-kadang cerita ni rasa nak keluar aurah. Nak beritahu anda bahawa ini adalah sejarah besar yang anda kena faham, anda kena tahu sebagai masyarakat. Bukan untuk menyalahkan sejarah, untuk mengetahui bahawa penjajah itu memang macam tu. Tapi sebenarnya tidak. Kita gunakan diplomasi, petahnya kata-kata kita, sopan santunnya kita untuk mendapatkan kemerdekaan. Mungkin cara pendekatan kita dengan Indonesia berbeza, tapi kita kan serumpun. Ya, kita merdeka, betul. Kita merdeka. Tetapi bukan sepenuhnya. Bagaimana? Kemerdekaan kita sebenarnya banyak benda yang British tidak lepaskan kita sepenuhnya. Ya, terutama ekonomi, pertahanan, kemudian perkhidmatan awam, dia tak lepaskan. Dia masih letak wang kat dia. Kerana saya tahu perkara yang ada dalam buku teks itu, semua tak betul. Macam mana tak betulnya? Dari zaman Melaka sampai merdeka, sejarah dia semua tak betul. Semua dimetoskan, semua palsu. Cerita darurat tak betul, Malaysia tak betul, merdeka tak betul, Malaysia tak betul. Malaysia contohnya, dicerita dalam buku teks, orang yang memberi idea pembentukan Malaysia ialah Tunku Abdul Rahman. Itu salah. Bukan Tunku Abdul Rahman yang membentuk Malaysia. Yang mencadangkan pembentukan Malaysia adalah Lee Kuan Yew, itu bapa Malaysia, Lee Kuan Yew. Yang mencadangkan pembentukan Malaysia adalah Lee Kuan Yew, itu bapa Malaysia, Lee Kuan Yew.
bukan Tunku. Tunku tak mau penyatuan dengan Singapura. Sampai Lee Kuan Yew terpaksa pujuk dengan satukan Sabah dan Sarawak untuk membolehkan Tunku boleh terima Singapura. Anda tahu sebab apa? Sebab di Singapura keadaannya macam mana? Tiba-tiba dalam buku teks diangkat bahawa Tunku yang menyatukan Malaysia. Singapura hanya menggunakan ini. Seolah-olah dia lebih pintar daripada beberapa profesor yang ini. Apa nggak malu tuh terbongkar semua fakta sejarah mereka? Nggak malu sih guys kayaknya, karena kebanyakan mereka nggak tahu malu. Entar kita ngebahas tema yang ini, pasti mereka lari ke pembahasan ekonomi. Bener gak? Mereka itu nggak bisa menerima fakta karena masih ada hasad dan dengki di hati mereka. Bener kan? Rakyat Indonesia kalau nggak disenggol nggak bakalan menyenggol balik. Kami nggak bakalan diem kalau negara kami diusir. Sebenarnya kita itu harus saling menghormati dan menghargai. Nggak ada negara bisa hidup mandiri tanpa bantuan dari negara lain. Benar gak? Lihat aja di Malaysia, tanpa berdatangan warga asing ke negara mereka, apakah mereka bisa menyelesaikan pekerjaan mereka yang ada di sana? Enggak kan? Tapi kenapa mereka selalu merendahkan orang yang pekerjaannya kasar? Yuk kita bahas di video berikutnya. Next video.